Peralihan ke fasa kedua Pelan Pemulihan Negara PPN memberi kelegaan kepada peniaga dan pengusaha premis termasuk peniaga kedai buku, alat tulis dan komputer di Terengganu. Kebanyakan mereka mendakwa Perintah Kawalan Pergerakan PKP 3.0 memberi kesan teruk kerana ada dalam kalangan mereka yang langsung tidak memperoleh pendapatan. Malah ada yang terpaksa bergadai bergolok untuk perbelanjaan harian dan melangsaikan hutang. Pemilik kedai dan perkhidmatan baiki komputer Mohd Syamir Mohd Sarif, 38 tahun berkata dia sangat lega apabila kerajaan memberi kebenaran untuk menjalankan peniagaan semula. Katanya walaupun banyak prosedur operasi standard SOP perlu dipatuhi, namun ia jauh lebih baik daripada tidak boleh berniaga langsung.